hari raya. Selamat hari raya. Jom buat baik. Ready? It's time to make our popiah seaweed. But first, we must say Bismillah. Allahu Akbar, Allah Maha Besar, segala puji. Bila, okey, jom Mami hantar korang pergi solat Jumaat. Jom? Okey, jom. Dan nenek ni dia baik dan bagi kita orang makan semua. Dan lepas tu dia siap bagi lagi duit raya kat kita orang. Saya nak ajak korang semua download aplikasi Durioo Plus sekarang. Dapatkan di Google Play Store dan juga di Apple Store. Subscribe to Durioo Plus sekarang.